Aw boleh pilih sama ada nak jadi kritis ataupun anda boleh pilih sama ada nak jadi kreatif. Pilihlah, tolonglah pilih sebab kita nak generasi yang akan datang, mereka yang selalu bertanya, mereka yang selalu meminta jawapan, mereka yang boleh berfikir secara kreatif. Okey, video yang saya gagal tunjuk pada anda minggu lepas tu, video tu a video eh bukan minggu lepas, kelas yang lepas tu ya. Eh? Video pasal anak murid bercakap dengan cikgu dia, dia mengatakan bahawa satu masa nanti dunia ini tidak perlu kepada Uh, generasi yang hanya kekal normal dia bukan dah berdasarkan sijil ya eh, untuk satu masa nanti anda bukan lagi menjadi seorang yang hebat dengan sijil anda keluar anda ada diploma counselling ke diploma syariah ke diploma bahasa arab ke it will mean nothing to the people out there kenapa sebabnya orang di luar memerlukan um, masyarakat atau generasi yang boleh berfikir lebih jauh daripada orang yang kekal normal ni kalau anda menjadi seorang pendakwah, fikirlah menjadi pendakwah yang lebih kreatif daripada orang lain, yang lebih kritis daripada orang lain. Yang kalau diberi hujah untuk berhujah dalam dakwahnya, dia berjaya memberikan hujah yang berjaya membuka pintu-pintu hati ramai pihak. Yang boleh yang boleh berhujah secara berhikmah. Kalaulah anda menjadi seorang cikgu, awak bukan sekadar masuk kelas, keluar kelas. Tetapi anda mampu memberi input yang positif, impact kepada pelajar sehingga mereka faham bahawa dia masuk kelas ni bukan sekadar belajar BM tetapi dia belajar lebih daripada bahasa Melayu. Kalau anda menjadi businessman, anda bukan sekadar menjual berjual beli dengan orang tetapi anda membantu ekonomi negara, anda membantu ekonomi keluarga, anda dalam masa yang sama boleh buat dua tiga benda ketika bisnes anda boleh berdakwah pada masa yang sama, anda boleh bersedekah pada masa yang sama. Jadi orang-orang yang berfikir bukan di tahap normal, <coughs> mereka nampak bahawa sebagai um, salah salah seorang individu dalam masyarakat, mereka menyumbang lebih daripada sekadar menjadi seorang individu yang biasa. Ah ha, itu yang satu lemasa nanti dunia kita nak. Dah tak ada dah istilah um, kalau belajar tinggi-tinggi Okey, ah uh, baju tinggi-tinggi nanti menjanjikan awak satu kehidupan yang mewah. Tak betul dah. Kadang-kadang yang ada PhD ke, okey, dia tak dia tak bekerja dulu, dia sambung belajar, sambung belajar daripada degree, okey, daripada sijil ke diploma, daripada diploma ke degree, daripada degree ke master, master pergi ke PhD. Lepas tu bila nak cari kerja? Kadang-kadang tak dapat pun kerja sebab awak dah sampai tahap ke PhD, awak kena cari jawatan yang lebih tinggi daripada sekadar masuk jadi lecturer biasa. Ha, kalau memang ditawar, iyalah. Tapi saingan terlampau banyak di luar sana. Jadi bila dikatakan bahawa satu masa nanti adakah dunia ataupun generasi akan berpuas hati dengan CJ yang dia ada, awak tengok berapa ramai dah graduan yang menganggur bila keluar graduate daripada IPT. Boleh carilah fakta graduan menganggur di luar sana. Lebih-lebih pula dengan COVID-19 sekarang ni. Ramai orang buang kerja. Okay, ruang buang pekerjaan. Uh, buang pekerja mereka. Jadi cuba fikir sebagai generasi yang akan datang anda nak nak cenderung ke arah mana? Tolong pilih salah satu. Sama ada anda nak cenderung ke arah kritis atau cenderung ke arah kreatif. Kalau awak rasa uh, tak perlu pun saya pilih sebab saya orang biasa. Boleh kekallah menjadi normal tapi orang normal ni lebih ketinggalan daripada orang yang mempunyai pemikiran yang kritis ataupun kreatif. Penting tu you have to really understand the world in the future orang kata ahead you ni yang di hadapan awak ni bagaimana dunia tu jangan pandang dunia sekarang fikir kritis orang kritis orang kreatif dia pandang ke depan Ya, yeah, dia pandang ke depan. Dia nampak bahawa di 10 tahun yang akan datang, katakanlah COVID sekarang ni dah 2 tahun berturut-turut masih lagi ada daripada tahun 2020. Sebenarnya dia bermula di penghujung tahun 2019 di Wuhan, China. Okey 2019 penghujung tahun bawa masuk ke tahun 2020 bawa masuk ke tahun 2021 COVID masih ada dan masih lagi belum hilang. Adakah ia akan hilang? Pakar-pakar mengatakan COVID tidak akan hilang. Dia akan maintain dalam kehidupan manusia. Cuma kita perlu mengeluarkan vaksin. Vaksin yang benar-benar sesuai untuk betul-betul membendung COVID ni seperti mana penyakit berjangkit sebelum ni. Itu je yang kita mampu buat. Kita dah tak boleh nak hentikan COVID dah. Tak ada istilah menghentikan sahaja. Kita cuma menghentikan rantai dia. Kita nak orang mati dah. Itu sahaja yang KKM tengah buat. Kita tak nak ada kematian dah. Kita tak nak ada orang yang positif dah. Sebab tu dia suruh duduk rumah. Jadi kalau generasi kekal normal, Ambo tak kena lagi. Tak ada gapo eh COVID ni. Tak ada gapo, Tak ada penyakit gapo. Kalau awak baca sejarah, bukan sejarah lah, cerita orang-orang pesakit COVID ni, awak akan rasa gerun. Awak akan rasa takut. Mereka menceritakan pengalaman mereka ketika kena COVID. Dia kata nyawa tu, nak bernyawa tu sebab COVID mengganggu saluran pernafasan awak. Bila awak kena jangkit dengan COVID, awak akan demam, awak akan tersumbat hidung, awak tak boleh nak bernafas walaupun bernafas melalui mulut tapi saluran pernafasan awak dah rosak, membawa kepada kerosakan paru-paru, pada waktu tu walaupun menggunakan alat bernafas masuk ICU tapi sakit tu ramai pesakit COVID kata tak boleh nak bayang sakit tu. Terlampau sakit, mereka kata. Walaupun ada di antara mereka yang dipanggil sebagai survivor yang dah masuk ICU, masuk apa tu udara, mereka survive tetapi paru-paru mereka masih menerima kesan negatif. Ada salah seorang pesakit tu dia kata sekarang ni dia dah keluar daripada ICU, alhamdulillah. Uh, lebih sedih lah sebab dia kata dia teringat ke anak je waktu dia perempuan. Dia teringat je ke anak dia waktu dia duduk dalam ward dia kata. Lepas tu bila keluar sekarang dia alhamdulillah dah boleh dah, dah habis covid dah tak ada covid dia kata. Cuma paru-paru dia rosak dia had, setiap hari dia kena makan 20 butir pil sebab nak nak paru-paru nak dia tu supaya tidak berlaku lagi uh, kerosakan pernafasan dia. nak beritahu COVID ni sesuatu yang menakutkan tapi masyarakat normal yang berfikir normal dia tak nampak kesusahan tu. Jadi kita orang kritis, orang kreatif yang pandang benda tu secara jauh, mereka tahu mereka perlu duduk rumah. They have to stay safe, uh, safe mereka kena duduk rumah untuk memutuskan dan uh, memotong rantaian COVID. Itu saja sebenarnya. Kita tak boleh duduk sebagai frontliners. Awak semua bu bukan doktor kan? Saya pun bukan doktor kan? Kita bukan nurse. Kita tak boleh duduk dekat frontlines. Kita tak, bukan mereka yang orang kata bertuah duduk dalam kalangan frontliners. Kalau dipanggil pun saya terfikir anak saya lima orang, boleh ke saya menjadi salah seorang frontliners? Tapi kita diberi peluang untuk ada minda duduk rumah. Duduk rumah untuk memutuskan rantaian yang COVID. M kata, indeed, we are heroes. Siapa yang duduk rumah kita adalah wira. Sebab kita menolong membantu memutuskan rantaian yang COVID. Bila awak duduk rumah, jiran awak duduk rumah, orang sekitar perumahan awak duduk rumah, tak pergi jalan se, tak bersalam dengan orang, tak pergi buat majlis, tak buat kenduri kahwin dan sebagainya, Alhamdulillah perumahan awak tu takkan ada seorang pun yang positif COVID. Melainkan, ha, melainkan ada yang pergi, terlibat dengan benda-benda macam tu. Okay, jadi orang kritis, orang kreatif ialah mereka yang pandang benda tu dan faham dari segi yang lebih jauh berbanding orang yang normal. Jadi jangan pilih jadi orang yang kekal normal pemikirannya. Jadi orang yang sama ada kritis ataupun kreatif. Saya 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 menggalakkan ni pelajar-pelajar saya ni. Alhamdulillah hari tu bahagian kritis kita nampak dah 2-3 orang pelajar yang boleh jawab soalan dengan baik. Anda dalam golongan mereka yang kritis sebenarnya. Okay. Develop your critical thinking. Okay. Develop. Mereka yang tidak kritis cuba develop pula kreatif. Tengok apa ciri-ciri kreatif. Jadilah mereka yang kreatif. Ada insyaAllah awak keluar nanti awak akan nampak kegunaannya. Ah, okay. Kita tengok sikit lagi tidak disangkal tentang ketidakseimbangan dalam sistem pendidikan. Okey, ini satu isu lah. Meletakkan kemahiran berfikir kritis lebih penting daripada kemahiran berfikir kreatif. Okey, salah tulis tu. Okey, kadang-kadang kita nampak bahawa memanglah banyak silibus kita ni even dekat dekat awak belajar peringkat diploma ni eh. Anda nampak kan bagaimana kita lebih mementingkan theory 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 theory. Kan? Okey, so all those theories are untuk critical thinking. Tetapi sebenarnya maksud sebenar critical thinking is not about the theory. It's about practical. Bagaimana anda menyelesaikan satu-satu situasi berdasarkan ilmu yang awak ada. Kalau awak pelajar-pelajar, uh, okay, kalau awak pelajar-pelajar diploma okay. counselling, cubalah sekali-sekala, okay, melihat kepada isu-isu uh, sosial zaman sekarang ni. Tadi ada berita terbaru, uh, gadis berumur 26 tahun uh, cubaan membunuh diri sebab putus cinta. Itu satu isu sosial yang dah lama berlaku dalam kehidupan, dalam masyarakat kita. Bukan masyarakat kita, masyarakat luar negara pun sama. Jadi cuba letakkan praktikal awak, praktis awak yang awak belajar dalam diploma awak tu untuk sesuatu, uh, untuk mengkaji dan mencari jalan penyelesaian yang di luar kotak. Okay, bukan sekadar bagi kaunseling. Apa lagi perkara yang boleh kita lakukan untuk golongan-golongan yang macam tu? Mereka sebenarnya bukan sekadar perlukan kaunseling. Apa lagi yang mereka perlukan sebenarnya? Ha, mereka yang mengalami masalah-masalah macam ni. Masalah kata banyak kepada gejala sosial ataupun isu-isu uh, masalah sosial ni. Okay. Dan juga kita tengok ketidakseimbangan dalam sistem pendidikan kita ialah uh, bila teori itu dijana, okay, kita jana teori, maka kita meninggalkan um, apa yang kreatif. Nah ini yang cuba di, di, diberikan sebagai isu ni sebenarnya oleh ramai pihak. Tetapi kalau kita tengok dalam sistem pendidikan kita ada banyak eh. Ada banyak subjek. Ada subjek kritis dan sebenarnya ada subjek kreatif. Uh, subjek lukisan, uh, saya tengok anak-anak saya lah subjek muzik. Uh, subjek SPV, SPV ni apa ya? Pendidikan uh, jasmani bukan? Okay. Uh, jadi beberapa subjek yang memang menjana kreativiti. Tapi tidak diberitahu secara uh, meluas bahawa kreativiti dan dijana itu boleh membantu mereka sebenarnya. Sama banyaknya dengan teori yang dipelajari dalam subjek-subjek matematik, subjek-subjek uh, uh, sejarah, subjek geografi, subjek sains. Uh, ia sama penting. Awak sekarang bila masuk, katakanlah pelajar diploma bahasa Arab ya. Eh? Pelajar diploma bahasa Arab anda kena develop your language kan? bahasa Arab tu awak kena develop. Jadi bahasa Arab Arab ini ia lebih kepada kreatif ataupun kritis. Awak akan tanya balik. Ha, saya ni lebih kepada kritis atau kreatif sebenarnya subjek diploma saya ni? Awak go through awak punya syllabus. Bagi saya orang language ini lebih kepada kreatif. Mereka bukan kritis eh orang language ni. Tak. Ha, saya sendiri pun bila saya menulis, saya lebih kepada kreatif. Sebab apa? Kreatif awak ialah awak kena tahu menggunakan tata bahasa tu di mana nak letak. Ha, awak kena me, daripada awak kena expand bahasa awak tu waktu bila. Bila awak nak bertanya bagaimana kaedah bertanya, bertanya pula kena ada intonasi yang betul. Bertanya pula kena ada tujuan yang betul. Jadi kreativiti anda menggunakan bahasa itu adalah lebih menjana pemikiran kreatif berbanding pemikiran kritis. Mereka dalam bidang syariah, mereka akan terlibat dengan banyak hukum-hukum. Hukum-hukum itu sebenarnya menjana kepada kritis. Tetapi pandang lebih jauh, nak berdawah dengan orang, awak kena menjadi kreatif bukan sekadar kritis kena kreatif juga kita tengok bagaimana ramai pendakwah bukan sekadar kaji al-Quran okey pendakwah-pendakwah yang berjaya mereka tahu sedikit sebanyak juga tentang Bible tentang Zabur tentang Taurat tentang apa tu uh, kitab uh, Ram Sita apa semua tu mereka tahu uh, itu orang yang bergerak secara kreatif tindakannya kreatif untuk mencari mencari punca kritis tadi Okay, pelajar-pelajar Usuluddin, awak belajar perbezaan agama, perbandingan agama. Jadi bila belajar perbandingan awak kena kritis. You have to be very critical bila awak belajar perbezaan agama, perbandingan agama. Sebab apa bila kita belajar perbandingan agama, iman kena kuat. Oh. Iman awak tu kena kuat untuk belajar perbandingan agama. Uh, saya pernah cakap pada pelajar-pelajar <coughs> Usuluddin saya dulu. Jadi kalau awak belajar perbandingan agama, awak berani tak masuk dalam gereja? Awak berani ke tidak masuklah ketik. Ketik ni bahasa Kelantan, bahasa orang luar kuil. Berani tak? Masuk ketik dekat dekat tu Jubaka tu. Berani tak tengok gapo ada bawah patung besar hok tengah baring, hok tengah duduk. Ada besar kat tupak tu boleh pergi tengok ada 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 patung hok baring macam ni, okey ada patung hok duduk, okey. Awak berani tak gi? Saya tanya budak usulutik, senyap tak boleh jawab. Dia kata awak belajar perbandingan agama. Kalau orang non-Muslim, dia belajar tentang agama Islam. Non-Muslim ni. Mereka akan buka kitab kita. Mereka buka Al-Quran. Mereka masuk masjid. Kena pakai tudung, mereka masuk tudung. Pakai tudung. Kena pakai jubah, mereka masuk pakai jubah. Mereka nak tahu. Kalau non-Muslim. Kita nak tahu tentang agama mereka. Masuklah gereja. Tapi janganlah kita duk buat cross sama macam mereka. Janganlah duk sembah, duk kong Cina. Janganlah. Tak suruh sembah. Pergi tengok belajar. Saya masuk dah kuil. Dekat tupak tu. Saya masuk, saya tengok. Kenapa ada bawah, bawah, bawah patung besar tu? Ah, tahu kenapa ada bawah patung besar tu? Dekat bawah tu ialah tempat mereka simpan abu. <coughs> abu mayak. sik dia kena bakar. Ah, ha, dia macam tempat dia simpan. Jadi sik dia boleh mari tengok. Uh, apa tu? Abu tempat tinggal. Orang kata macam tugu peringatan untuk orang yang dah matilah. Keluarga mereka. Bawah tu. Tapi saya tak boleh masuk lah. Saya tengok dari luar. Saya tanya, apa tu dah tu? Kita tanya lah orang sekitar situ. Tanya Tok Sami situ. Tak ada masalah awak tanya dia. Hmm. Okay. Jadi dekat sini, bila awak tahu kenapa saya ambil diploma ni. Sekejap. <coughs> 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 Alhamdulillah. ah tak apa segar ini. Jadi bila anda tahu kenapa saya ambil diploma ini, anda akan rasa lebih selesa untuk belajar. Anda akan lebih cenderung. Awak akan cari kecenderungan untuk awak gunakan ilmu diploma awak ni bila awak keluar. Pelajar tahfiz kiraat. tahfiz Al-Quran. Kiraat wa taranum. Okay, Pelajar-pelajar yang setiap hari menghafal Al-Quran, membaca Al-Quran. Okay, mendendangkan Al-Quran itu dengan taranum-taranum yang sangat indah. Kiraat-kiraat yang sangat indah. Adakah harapan anda sekadar naik adik kori? Naik adik kori ah. Itu je ke harapan anda bila masuk tahfiz wal kiraat? Ataupun mm, Al-Quran Taranum? Ha. Itu saja ke soalannya? Bila anda menghafal, anda masuk dalam tahfiz Al-Quran. Diploma tahfiz Al-Quran. Ke mana anda selepas anda masuk diploma tahfiz Al-Quran? Adakah sekadar nak menjadi Al-Hafiz? Ataupun Al-Hafizah? Itu saja ke yang anda nak? Apa sumbangan anda kepada generasi? Masyarakat anda? Kalau anda boleh jawab soalan-soalan macam tu, anda akan nampak bahawa sistem pendidikan kita ni sebenarnya kalau lah dia membawa kita sekadar fikir satu pandangan je. Okey, saya belajar uh, tahfiz al-Quran nak jadi al-hafiz. That's all. Anda belum kritis, anda belum kreatif. Tapi bila anda belajar tahfiz al-Quran, anda nampak sesuatu yang lebih besar. Satu masa nanti generasi dah mula melupakan Al-Quran, anda rasa anda adalah generasi yang akan membawa Al-Quran dalam diri anda, anda bukan sekadar tahfiz ataupun anda bukan sekadar sekadar hafiz dan hafizah tetapi anda juga faham makna Al-Quran, anda berjanji pada diri anda berazam, anda akan bawa benda tu sebagai bekalan anda kepada masyarakat nanti. Okey, anda akan mengajar anak-anak yang buta Al-Quran. Anda akan menghatamkan ke beberapa orang pelajar dengan Al-Quran. Okey, bukan pelajar muda sahaja, pelajar tua pun ada yang baru belajar al-Quran. Baru-baru ni Bandi Amok. Oh, mungkin awak tak kenal kot ke Bandi Amok zaman saya dulu, rocker, rocker, rocker Bandi Amok. Okey, dikatakan khatam uh, al-Quran. Zizi Kirana penyanyi dikatakan sangat sedap bila dia bertaranum. Okey, jadi itu sebenarnya kita nak bawa pada generasi kita. Sebab tu awak ambil diploma tu. Bukan awak ambil diploma tu uh, sedap eh nak baca Quran. Uh, sedap eh nak belajar tarunan, nak jadi kori. Kori ah dapat ribu-ribu, dapat kereta, dapat rumah kan. Is that what you really want in your life? Menggunakan Al-Quran untuk mendapatkan wang-wang tu tadi. Sebenarnya it's, it's more than that. Nah itulah pemikiran tadi tu. Awak kena berfikir kritis, awak kena berfikir kreatif. Lebih besar tanggungjawab mereka yang belajar Al-Quran ni. Sebab awak bawa Al-Quran tu ke mana awak bawa Al-Quran tu? Al-Quran tu mukjizat Rasulullah SAW. Nabi Muhammad kita. Tapi ke mana awak nak bawa Al-Quran tu? Cuba cuba jawab soalan tu pada diri sendiri. Ke mana saya nak bawa Al-Quran yang saya belajar ni selama 3 tahun? Hmm. Kalau boleh jawab. Benar kecenderungan anda. Kreatif atau kritis? Ha, cuba bina bila anda benar anda belajar Al-Quran selama 3 tahun di kias diploma, keluar nanti awak sambung ijazah, awak masuklah kori ke kori ah. Kalau ada bakat, tolonglah masuk. Ah, tak ada masalah. Itu salah satu dakwah juga sebenarnya. Bila orang dengar, oh sedapnya dia ni baca Al-Quran. Mereka pun tertarik membaca Al-Quran. Di situ ada dakwah yang awak tak nampak. Okay, tapi lepas habis ijazah, ah, awak menjadi ustaz ke, profesor ke. Okay, bawa something yang bagus kepada masyarakat. Bukan sekadar Al-Quran tu jadi platform untuk buat duit atau buat nama. Janganlah. Jangan salah gunakan Al-Quran. Al-Quran is one of the orang kata <coughs> apa yang tertinggal dengan kita lah sebagai umat apa tu Nabi Muhammad SAW yang kita nak ia yeah, sampai bila-bila. Ya, -bila. yeah, ada setengah-setengah rumah tu ada Al-Quran tapi tidak baca langsung Al-Quran. Tu paling sedih lah. Anda Alhamdulillah setiap hari membaca al-Quran okey ha, jadi cuba tanya diri ke mana pendidikan aku ni membawa diriku okey kritis ataupun kreatif jangan jadi normal jangan okey kita gerak jauh sikit kata-kata <coughs> bijaksana daripada Albert Einstein ni eh. siapa tak kenal Albert Einstein ni dia adalah salah satu tokoh uh, sains okey uh, ahli sains yang saya rasa tak apalah, benda baik kita kongsi eh. Kata-kata ha, bijaksana daripada dia. Minda yang mempunyai gerak hati. Intuitive mind adalah kurniaan terindah. Dan minda rasional adalah hamba yang setia. Kita mencipta masyarakat yang mengagungkan hamba dan melupakan kurniaan. <coughs> Besar ni maksud dia tu. Okay. Uh, what we see here is that <coughs> dia bersifat sarkastik eh ayat-ayat dia ni sarkastik sikit. Okay. Minda yang mempunyai gerak hati, kita panggil sebagai intuitive mind, adalah kurniaan terindah. Intuitive mind tu dia <coughs> dia antara kritis ataupun kreatif. Pilihlah sama ada nak jadi kritis ataupun kreatif. Ha. Tapi ia lebih ber, ber intuitive mind ni dia lebih berat kepada kreatif sebenarnya. Tapi apa sekali orang kreatif, orang kritis bagi saya dia boleh develop intuitive mind. Dia boleh develop eh, dia boleh membina intuitive mind dia tu. Okey, kurniaan yang terindah. Jadi kurniaan Tuhan ni kita kena guna sebaik mungkinlah. Dan minda rasional adalah hamba yang setia. Orang yang um, yang rasa dia kena follow the book, okay, foto, follow arahan tanpa tanpa mempersoalkan apa-apa, okay, ikut je babi buta tuli orang katakan, membabi buta tuli, okay, uh, ikut je apa yang ada dalam dunia ni, apa yang orang beritahu dia, dia follow je. Hamba yang setia. Kita mencipta masyarakat yang mengagungkan hamba. Okay. Okay. Kita mencipta masyarakat yang mengagungkan hamba ni, maksudnya Okey, maksudnya ialah um, servant, servant. Berapa ramai antara kita yang menjadi pekerja? Majikan cakap A, kita buat A. Majikan cakap B, kita buat B. Tanpa mempersoalkan. Jadi kita mencipta masyarakat yang mengagungkan hamba. Berapa ramai orang-orang graduate-graduate, okay, para graduate, keluar jadi hamba. Maksudnya mereka tak ada pemikiran kritis sendiri. Kita mengagungkan hamba. tu yang daripada pendidikan tadi tu. Dah melupakan kurniaan. Sedangkan Tuhan dah kata <coughs> uh, kita melupakan kurniaan ni maksudnya ialah um, Allah beri kita minda yang hebat, kritis atau kreatif tapi kita tak nak guna membezakan kita dengan haiwan ialah kita ada minda. Haiwan ada otak. Kita ada otak, tapi kita ada minda, kita ada akal. Um haiwan dia bergerak melalui <coughs> tindakan dia adalah daripada kebiasaan dia. <coughs> Apa maksud daripada kebiasaan dia? Okey kalau tengok semut kan, semut dia kerja kan. Tapi cuba perhati semut tu. Kebiasaannya dia akan bekerja, dia akan bergerak pada satu garis lurus. Dia berjalan ya, satu garis lurus. Pernah tahu pergi kacau garisan dia tu? Pergi kacau garisan dia. Dia akan elak tangan awak tapi dia pergi masuk balik garisan yang sama. Sebab apa? Mereka tidak ada minda. Mereka ada otak sahaja yang mana otak mereka tu dia jana benda yang biasa dia buat. <coughs> Manusia lain. Kalau disuruh berjalan straight, kita nampak dinding, kita pergi langgar dinding ke? Tak kan? Pandai pula tak langgar dinding. Tapi, benda-benda yang nampak macam tu pandai pula elak. Tapi, ha, rasuah kita ambil. Ha, menipu dalam exam, kita buat. Meni copy paste dalam assignment, kita buat. Benda-benda itulah yang dikatakan mengagungkan hamba. Kita hanya ingat <coughs> nak ikut arahan, nak settle on time. Tapi kita lupakan kurniaan Allah. Sebenarnya kalau kita fokus kepada otak kita, bila orang bagi assignment, orang bagi kerja kat ke kita, gunalah otak sendiri untuk melaksanakannya. Itu yang dikatakan kita lupa kurniaan tadi. Jangan jadi macam haiwan. Haiwan, kalau kita train dia macam tu, dia akan train lah. Macam anjing-anjing yang uh, bekerja untuk polis. Eh? Uh, kita panggil K K9, anjing K9. Mereka memang ditrain untuk menghidu bau dadah. Itu je yang mereka ditrain. Awak bawa lah kenan itu pergi menghidu dadah di mana-mana uh, airport eh. Airport. Mereka akan dibawa ke airport kalau ada laporan dadah. Mereka bawa ke airport, anjing itu akan menghidu bag-bag yang ada. Dia betul-betul sensitif dengan bau dadah. Itu yang ditrain pada haiwan. Adakah kita nak jadi macam tu? Hmm, saya nak beritahu, saya nak anda ingat macam tu. Anda pelajar diploma counselling. Kita memang datang kelas untuk belajar kaunseling, tapi adakah anda akan keluar seperti mana anda di training dalam cara teori? Anda keluar mesti bawa secara praktikal. Jangan agungkan diri sebagai servant. Ni bukan hamba Allah ni servant ni. Servant ni hamba kepada manusia. Hamba kepada gadget, hamba kepada manusia, hamba kepada wang. Hamba kepada benda yang tak patut jadi hamba. Kita mengagungkan hamba. Dan kita melupakan kurniaan. Allah bagi otak, kita tak nak ingat, tak nak guna. Ha, itulah yang Albert Einstein cuba cakap. Dan saya setuju dengan dia. Sebenarnya saya sangat setuju. Sebab apa kita lihat bagaimana generasi zaman sekarang ni. Eh? Bukan kata anak orang, anak saya pun. hamba gadget. Hmm. Terpaksa kadang-kadang nepek marah. Sebagai ibu saya nepek marah. Bol lah handsetnya. Tutup. Pukul 10, apa tu? Pukul apa tu? Lepas isyak tutup. Buka juga lagi. Buka juga lagi. Dia ada dua orang. Mak dengan ayah dia ibu dia kadang, kadang cakap cakap no no tapi ayah cakap yes yes. okay, <laughs> jadi tak boleh jugalah. kadang, -kadang ah dah ayah cakap boleh ha dia contact attack kita balik. Dah ayah cakap boleh, ibu cakap tak boleh ah. Uh, dah dia contact attack kita kita nak cakap apa kan? Tapi itulah nak mendidik, mendidik diri sendirilah. Ingat eh, jangan biarkan anda pelajar kaunseling, pelajar bahasa Arab, pelajar-pelajar bawah al-Quran dan hadis ni <coughs> jangan biar kita mencipta anda mencipta generasi yang mengagungkan hamba tapi jadilah mereka yang mengagungkan kurniaan Allah ni ada tak kritis kreatif pilih yang itu okey okey lagi saya bawa Edward Gibbono. Bono Edward Gibbono Bono ni kenal kan dia adalah mula-mula uh, uh, dulu kan kita ada bincang pasal Edward Gibbono? Bono tak ada eh? <coughs> Ada Edward di Bono bagi salah satu definisi terhadap kemahiran berfikir. Tanpa kreativiti, tidak akan ada kemajuan dan kita akan selamanya mengulangi perkara yang sama dengan cara yang sama. Banyak teknologi yang dihasilkan adalah gabungan antara kritis dan kreatif. Eh? Kita ada generasi yang kritis dan generasi yang kreatif. Dan juga kreativiti ini sebenarnya yang membawa kritis itu lebih jauh lah. Saya boleh cakap macam tu. Okey, kalaulah kritis eh, kritis membina apa yang ada dalam laptop awak. Dalam tu lah chip, chip, chip. Semua tu kan ada yang chip tu kan. Ha, chip yang warna biru, hijau, kuning apa kan. Chip, chip dalam tu. Tu orang kritis bina eh. Orang kreatif. Ha, dia bina bagaimana chip tu besar mana, kecil mana. Ah, ha, letak kat mana tu orang kreatif. Bagaimana design untuk kulit laptop, badan laptop. Ah, ha, itu orang kreatif bagaimana nak buat benda ni nampak menarik, phone nampak menarik, itu orang kreatif. Orang kreatif fikir macam mana uh, nak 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 buat jadi uh, phone ni nampak lebih ringan, apa tu chip tu lebih ringan, chip tu boleh membawa uh, gig yang lebih besar. Okay, itu orang kritis. Jadi, kreativiti juga penting untuk kemajuan. Bukan sekadar kritis. Bukan kata orang bijak pandai saja yang boleh memajukan tamadun. Orang kreatif juga boleh memajukan tamadun. Ha, kalau tak kreatif, okay, tak tak mungkin kita boleh orang kata uh, melihat sesuatu tamadun yang sangat hebat dari segi fizikalnya. Ha, tamadun yang hebat dari segi fizikal ni banyak orang kreatif yang buat. Bangunan nampak kan macam-macam bangunan cantiknya bangunan tu bangunan ni kan. Itu ha, tu gabungan kritis dan kreatif lah. Orang kritis dia fikir dari segi matematikal dia ataupun engineering dia orang kritis. Orang kreatif ni design dia. Itu ha, tu orang kreatif. Okay jadi Sekiranya ada kreativiti ni, kita tidak akan selamanya sekiranya tanpa kreativiti kita akan mengulangi perkara yang sama dengan cara yang sama. Anda anda sendiri pun rasanya cuba tanya diri sendirilah. Anda ni bagaimana? Ada setengah orang tu. Ada setengah orang, bukan orang lah, saya lah. Saya setiap semester, saya akan tukar desain Uh, saya akan sedaya upaya menukar design slideshow saya. Walaupun isi sama, tapi design slideshow saya, saya kadang-kadang saya akan tukar. Uh, macam yang design slideshow ni saya maintain sebab uh, yang ini nampak menarik ha, uh, design slideshow dia saya masih maintain. Ada design slideshow yang tak menarik, saya tukar designnya. Hmm. Sebab saya tak suka mengulang perkara yang sama. Saya menganggap diri saya kreatif. Saya tak kritis sangat. Kalau anda bagi sifir dengan saya, matematik dengan saya, uh, mungkin lambat sikit lah. Bukan tak boleh jawab. Boleh jawab tapi lambat. Saya tak rasa diri saya kritis. Tapi saya rasa diri saya kreatif. Sebab saya barang-barang dalam rumah ni saya suka alih-alih. Barang kat rumah ni. Kalau saya masak tu, lepas masak tu saya suka letak nasi tu comel-comel ke atas tu kan. Kadang-kadang tu, uh, apa tu, presentation tu, kita care a lot more about presentation lah. Tu orang kreatif lah tu. Hmm. Ha, kalau pakai baju pun nak kena, kalau boleh tu nak matching kan ha, Kalau tak matching tu bang tak ada baju Sedangkan dia tengok lah almari, dia orang kritis sikit Suami so, saya ni kritis sikit dia ha, Baju rasanya banyak lah almari tu Tak kalah satu pun tak matching Tak matching dengan tudung, habis tengok tudung pula Allah banyaknya tudung dalam almari tu Tak matching lagi dengan baju Dia macam tak fikir panjang tau Tapi orang kreatif ni dia tak suka mengulang benda yang sama jadi jangan marah lah suami-suami kadang-kadang perempuan ni dia banyak kreatif. Tapi kadang-kadang lelaki sekarang pun macam tu juga ya. Hmm. Bila tengok lama sikit pakai baju, nak tukar baju baru. Itu ha. orang kreatif lah kan ha. kreatif sama ada kreatif atau mengada ada. Dua tu je lah. Ha, tak apalah, layankan je lah kan. Ha. sebab isteri atau suami kita layankan saja. Okey. Tahukah anda, anda boleh belajar untuk membangunkan kreativiti anda? mengubah corak pemikiran lama anda dan mula mencipta pemikiran-pemikiran yang baharu. Ha. Kita boleh belajar, ingat kemahiran ini, kemahiran maksudnya ia boleh dibina. Boleh dibangunkan. You can develop your skill. Okay, macam pisau, anda boleh asah. Macam pensel, awak boleh asah kasih tajam. Okay, ha, itu ceritanya maksud kemahiran. Jadi, awak boleh belajar untuk membangunkan kreativiti anda. Saya saya rasa um, ia bukan satu yang suka. Cara yang senang atau kreatif atau tidak, um, cuba benda saja Itu paling senang lah. Ataupun cuba melukis, itu paling senang. Atau cuba mewarna. Kalau anda rasa lukisan anda biasa-biasa, anda diberi peluang untuk melukis sebuah rumah tapi awak lukis rumah atapnya tiga segi, badan rumah empat segi, lepas tu ada ada tingkap dua butir, empat segi empat segi, lepas tu ada pintu satu empat segi bawah tu. Okey, ha, maka anda bukan kreatif lah. <laughs> tak perlu mencuba lagi. <laughs> anda memang seorang yang kritis. Tapi kalau disuruh buat rumah, lukis gambar rumah, oh, anda lukis dari siap dengan dia punya atap geting tu siap ada bentuk alun-alun. Tingkap dia siap ada macam grill-grill lagi. Pintu dia siap ada macam lukis dia punya corak-corak atas pintu lagi. Ha, tengok rumah bukan sekadar rumah biasa. Anda kreatif. Lukis rumah je boleh tahu anda kreatif ke tidak. Ha, okay. Jadi ia boleh dibangunkan. Nak ubah corak pemikiran lama anda. Saya mengeluh bila sebut ayat ni sebenarnya bukan apa. Nak ubah corak pemikiran lama bukan satu kerja yang senang. Saya boleh katalah, saya boleh kata dan saya saya berani bercakap walaupun kita dah belajar 6 minggu, tapi saya saya boleh percaya mungkin seorang je yang mungkin dah mula berubah sikit corak pemikiran lama dia bila masuk kelas saya. Dalam 14 orang, 15 orang awak ni, mungkin seorang je yang dah ada sedikit keinginan nak ubah corak pemikiran lama. Atau dua orang, atau tiga orang, saya tak pasti. Tapi majoriti awak masih sukar nak menukar corak pemikiran lama anda. Anda di peringkat teenager eh. Kita ada orang yang peringkat yang lebih lama, otai-otai, orang yang umur yang lebih tua daripada kita. Bagaimana nak ubah corak pemikiran lama mereka. Sedangkan kita tengok dakwah Nabi-Nabi Rasul-Rasul pada zaman dulu, bukan main susah dakwahnya. Nak corak, nak menukar dan mengubah corak pemikiran lama mereka kepada satu yang lebih benar, bukan senang walaupun benda tu benar. Tak senang, susah. Jadi anda rasa kalau anda nak jadi pendakwah, Senang kena ubah corak pemikiran lama orang Saya mengajar awak pemikiran kreatif ni Pemikiran uh, kemahiran berfikir ni Saya berharap, saya doa dengan Tuhan Kalau seboleh-bolehnya seorang cukup lah Paling minimum seorang je lah Tuhan Bagilah dia berjaya untuk aku ubah corak pemikiran lama dia Supaya bila dia keluar dia jadi orang yang hebat Dalam kalangan semua pelajar yang aku ajar, uh, ajar subjek ni Saya doa semua so gitu. Tapi tak tahulah kalau Tuhan bermurah hati Okey tu Allah maha pemurah kan mana tahu 15 orang, 15 keluar sebagai orang yang mempunyai pemikiran yang baru. Okay, InsyaAllah. Tapi saya tak rasa semua akan mahu ubah corak pemikiran lama. Sebab siapa nak ubah diri mereka yang dah selesa? Siapa nak ubah keselesaan kan? Ha, semua manusia suka berada dalam keselesaan. Orang yang kritis dan kreatif mereka mencari keselesaan mereka. Dah bukan sama seperti orang lain mereka sebenarnya struggle, orang-orang yang struggle eh, kreatif dan kritis ni, orang yang struggle. Kalau dia perlu tulis nota, dia akan tulis nota orang kritis dan kreatif ni dengan cara dia. Orang biasa mungkin tak tulis nota. Ha, itu beza dia. Jadi kritis dan kreatif adalah mereka yang sangat-sangat struggle dalam hidup. Siapa yang nak jadi orang macam tu? Ha, jadi nak ubah corak pemikiran lama amat sukar. Tapi boleh buat dia mula mencipta pemikiran yang baru. Kita dah banyak benda baru dalam dunia sekarang ni. Apa lagi yang tak ada dalam dunia ni sebenarnya? Itu eh? ha, soalannya. Apa lagi yang tak ada dalam dunia ni? Tapi mesti ada ilmu yang masih belum lagi ditemui. Ilmu Allah tu luas. Kalau saya ingat balik pada tahun 1981 saya, eh, saya tak ingat lah, saya lahir 81 lah. 81. Kalau saya ingat zaman saya sekolah rendah dulu, saya tak terfikir adanya handphone zaman sekarang. Kita orang dulu pakai line, line phone orang kata, lepas tu uh, public phone. Tak terfikir ada handphone. Tak terfikir touch screen. Tak terfikir uh, bluetooth. Tak ada tak fikir semua tu. Tapi pemikiran itu di jana. Maksudnya ada benda-benda yang baru. Mungkinkah ada lagi benda baru yang kita masih belum jumpa? Dan saya mengharap benda-benda baru itu daripada pelajar-pelajar yang berada dan belajar dengan Al-Quran. Sebab Al-Quran ada banyak ilmu-ilmu yang tersembunyi di dalam Al-Quran itu. Ha, saya minta pelajar-pelajar Al-Quran -pelajar dan hadis cuba pandang Al-Quran itu bukan sekadar ayat. Tetapi mempunyai makna yang besar eh, dalam membina tamadun manusia. Okey? Okey. Jadi, ha, itulah sikit sebanyak kalau saya nak teruskan. Uh, mungkin yang ini kita tengok sikit je lah Sebab ada 5 minit lagi Tapi saya tak, tak bercadang nak meneruskannya <coughs> Okay ada sebarang persoalan nak tanya saya <coughs> Ada sebarang soalan nak tanya saya boleh tanya Saya masih lagi di sini Saya cuma uh, keluarkan yang handphone saya daripada senarai Baik Ha ada Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, Mana? Kemahiran STEM. S-T-E-M. Uh -huh. Apa maksud STEM? Ha. Uh. Ha? Huh? Tak, tak, tak tahu maksud STEM? Uh, STEM ni macam pernah dengar. Sekejap. Saya pun. Uh, okay. STEM ni curriculum eh. Curriculum pendidikan yang yang diringkaskan sebagai STEM. Iaitu Science, Technology, Engineering and Mathematics. Ini nak menjana pemikiran kritis eh, ni. Pelajar-pelajar yang akan guna sains, teknologi, engineering dan juga matematik untuk approach dia, untuk uh, bidang dia um, dalam kerjaya atau mungkin bila dia terjun dalam masyarakat dia akan boleh menggunakan uh, kemahiran sains dia, teknologi, engineering dan matematik. Uh, mereka ni sangat diperlukan sebenarnya untuk membina generasi yang akan datang, generasi moden yang akan datang. Uh, sebab itulah. Um, ia ya. ah, ia ya di Malaysia ada kan Malaysia ada kan stem ni kan Ah, ia ya cuba di semarakkan penggunaannya di Malaysia uh, walau ha, ada si ada akademi lagi stem akademi Malaysia lagi ha okay, tak ada masalah siapa-siapa minat sains teknologi dan matematik boleh masuk dalam stem cuma ah, ha, cuma saya kata gitulah anda kena tanya kenapa Ah, ha, kenapa aku belajar sains Okay, kenapa aku belajar teknologi? Kenapa belajar engineering? Kenapa belajar mathematics? Apa sumbangan anda kepada bangsa satu masa nanti? Ha, uh, sebab anda kena ingat, uh, jangan sekadar ambil teori eh. Jangan teori saja, tapi uh, praktikalkan benda apa yang teori kita belajar. Okay, thank you Aiman for the question. Ada lagi soalan?